Assalamualaikum. Hai, ini merupakan mesin buat Okey, boleh lihat. Dia boleh angkat untuk basuh nanti. Okey. Terus kita lihat pada jenis batu. Okey, batu yang digunakan adalah jenis batu gula. Okey. Kita lihat batu berukuran 5 inci dan dia punya inti mata pisau ni sangat tajam. Okey, jadi 5 inci dia punya saiz mata dia. Okey, boleh yang pastinya biji akan 100% hancur. Jadi ada sesuai lah untuk digunakan untuk menghasilkan cili sambal nasi lemak, cili bo, okay? yang tidak memerlukan biji. Jadi di sini memang dia digaranti hancur 100% biji dan brand daripada Taiwan. Okay. Kemudian sila hubungi kami FB page pembekalan mesin makanan online. Terima kasih.